Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada kelas-kelas saya iaitu 4A dan 4B. Hari ini kita akan sambung pelajaran kita untuk chapter 4. Mungkin ada yang kelas dah habis, ada yang belum. So saya ulang balik pada chapter 4. Saya akan menggunakan medium Malay language untuk mudah untuk you guys faham dan tiada misunderstanding untuk kita punya pembelajaran secara one way communication. Okay, untuk chapter 4 ni kita akan belajar tentang measuring the success of strategic initiative. So in this chapter sebenarnya kita nak belajar macam mana nak mengukur kejayaan ataupun keberkesanan untuk sesuatu strategi inisiatif yang telah kita pilih untuk kita laksanakan dalam syarikat kita ataupun dalam perniagaan. So apakah strategi inisiatif yang sedia ada? Kalau kita recall balik kat chapter 3 yang sebelum ni, strategi inisiatif sebenarnya adalah sebagai contoh SCM, CRM, BPR, ERP. So like our acronym for chapter 3 for strategi inisiatif iaitu Sajak Cuba Belajar English. So itu adalah strategi inisiatif. Kita nak ukur keberjayaan, keberkesanan Sajak Cuba Belajar English ini pakai gunakan apa. So dalam chapter ni kita akan belajar indikator apa yang kita akan gunakan. Okay, in this chapter sebenarnya LO dia, learning outcome dia, you guys akan faham untuk perbandingan efisiensi dan effectiveness. Kedua, you guys akan dapat menilaikan dan kena pasti common type of efficiency IT metric, and then you can senarai and describe 4 type of effectiveness IT metric, explain customer metric and the importance of to an organization. Okay, for the first thing, you have to know what is the KPI, Key Performance Indicator, iaitu measure that are tied to business driver. So key performance indicator ni normally people always say KPI. So KPI tu sebenarnya refer to key performance indicator, adalah satu pengukur untuk kita kena pasti kejayaan. So dalam sini kita sebut KPI. Hint ataupun ayat penting andai kata ada soalan tanya what is the KPI, iaitu measure tied to business driver. So metric are detailed measure that fit the KPI performance metric into the nebulous area of business intelligence. So kita pergi apakah yang dimaksudkan dengan KPI. Tapi sebelum tu saya nak bagi beberapa contoh indikator ataupun pengukur. Jadi kalau kita menggunakan air indikator ataupun pengukur yang bersesuaian adalah liter ataupun mililiter. Manakala elektrik indikator dia adalah volt ataupun kilowatt dan sebagainya. Manakala pembaris kita menggunakan mililiter, sentimeter ataupun meter. Manakala cahaya kereta gunakan kelajuan kilometer. So dalam chapter ni kita akan belajar KPI untuk strategi inisiatif. Apa dia? Okay, next slide kita akan kena pasti apakah KPI untuk apatah indikator ataupun measure yang digunakan untuk KPI strategi inisiatif. Dia terbahagi kepada dua. Macam mana kita nak kenal pasti KPI untuk strategi inisiatif. So kita akan macam tadi pembaris kita ada mililiter, kita ada sentimeter. Manakala untuk strategi inisiatif kita ada efficiency IT metric and effectiveness IT metric. So untuk efficiency IT metric, efficiency adalah kecekapan, effectiveness adalah keberkesanan. So untuk efficiency IT metric, kecekapan ni dia adalah measure the performance IT system itself including throughput, speed and availability. Manakala effectiveness measure the impact IT has on business process activity including customer satisfaction, conversion rate and sell-through increase. So hint ataupun keyword penting untuk efficiency IT metric adalah measure performance IT system itself include throughput, speed and availability. Manakala effectiveness IT metric, keyword penting dia adalah measure impact IT on business process and activity include customer satisfaction, conversion rate and sales through increase. So itu adalah you kena highlightkan untuk hint untuk ayat yang penting. Kalau anda kata dalam exam tanya, please define this word. Okay, untuk efisiensi kecekapan, ayat penting dia ataupun keyword dia adalah focus on
organization using its resources in optimal way, doing things right. Maksudnya dalam kecakapan ni, ayat penting dia adalah organization using resources in optimal way. Maksudnya organisasi menggunakan sesuatu sumber tu dalam keadaan paling minimum, paling optimal, di mana paling sedikit, tak banyak. Manakala effectiveness adalah focus on how well an organization achieve goal. Ini keberkesanan adalah maksudnya macam manakah sesebuah organisasi dapat mencapai matlamat ataupun objektif organisasi. Okey, saya nak bagi contoh apakah perbezaan efisiensi dan effectiveness. Okey, di sini kita boleh tengok, saya ada bagi contoh, kita ada 10, andai kata bank negara ada memperuntukkan RM10 juta kepada dua bank, bank A dan bank B. Okay, bank negara memperuntukkan 10 juta dengan syarat kedua-dua bank kena menjana lagi keuangan daripada wang yang disediakan. So bank A dan B mendapat 10 juta sama nilai, dalam masa sebulan dia kena generate income. So bank A menggunakan 5 pekerja, bank B menggunakan 2 orang pekerja sahaja dalam masa sebulan. Dalam masa sebulan, hasil yang diperolehi bank A adalah 20 juta, bank B adalah 20 juta. Sama nilai. Sekarang kita nak tengok apakah perbezaan efisiensi dan effectiveness. Macam saya kata tadi, efisiensi adalah kecakapan, effectiveness adalah keberkesanan. So antara bank A dan B, manakah bank yang lebih cekap? Saya beri masa 5 saat untuk anda pilih jawapan. Okey, jawapannya adalah bank B. Kenapa kita kata lebih cekap? Kalau kita rujuk balik tadi, maksud efisiensi adalah using resources optimal way, tahap paling minima. So bank B menggunakan paling minimum pekerja 2 orang saja, tapi nilai keuntungannya sama 20 juta. Itu dari segi kecekapan. Sekarang kita nak tengok antara bank A dan bank B, manakah yang paling effectiveness, paling berkesan. 5 saat saya bagi anda untuk memilih. 1, 2, 3, 4, 5. Dua-dua bank ini adalah effectiveness, berkesan. Sebab apa? Bank negara memperuntukkan 10 juta untuk generate income dalam masa 1 bulan, maybe melebihi 10 juta. So dia mendapat 20 juta, sama berkesan. So andai kata bank A mendapat nilai 5 juta sebulan. So sekarang yang paling berkesan adalah bank B. Bank A tak berkesan kerana target 10 juta tapi dia capai 5 juta. Sebagaimana kalau kita meletakkan bank B 5 juta. Bank B paling efisiensi, berkesan, menggunakan 2 orang, tapi dia tidak effectiveness kerana tidak mencapai sasaran. Itu yang dimaksudkan dengan efisiensi dan effectiveness. Kita masuk balik pada slide yang tadi. Okey, seterusnya kita akan belajar tentang benchmarking. Benchmarking is a baseline value the system seek to attain. Benchmark is baseline value the system to seek to attain. Manakala benchmarking a process continuously measure a system. So kesimpulan ceritanya, benchmark ni atau benchmarking ni sebenarnya adalah salah satu untuk comparison way. Maksudnya a process continue measure a system result, comparing those result to optimal system performance. Ini maksudnya adalah satu proses secara berterusan kita mengukur keberjayaan ataupun mengukur result ataupun hasil daripada satu sistem dengan membandingkan result yang paling optimal, yang paling minimum performance-nya. Sebagai contoh, saya ambil contoh UiTM meletakkan benchmark UTM sebagai satu kejayaan dalam bidang kejuruteraan. Kenapa kita letakkan UTM? Contohnya UTM, dia punya prestasi dalam kejuruteraan, kita kena pasti UTM adalah core dalam engineering. So dia punya performance, UTM punya performance adalah paling baik. So kita meletakkan UTM sebagai benchmark, tapi kita ambil paling yang
optimal. Contohnya paling sedikit kita tengok UTM contohnya mampu melahirkan graduasi dalam setahun minimum 100 orang yang mendapat 4 flat dalam bidang engineering. So UiTM menjadikan benchmark 100 orang tu sebagai UiTM punya result benchmark. Tapi anda kata UTM kata tahun depannya mendapat keputusan seramai 300 orang, paling banyak, tapi kita akan still lagi ambil yang paling sedikit optimal punya result yang 100 orang, supaya kita capai dulu target 100. Andai kata kita dah sampai benchmark, kita baru akan boleh tukar kepada benchmark yang lain. Itu yang dikatakan dengan benchmark. Ataupun sebagai contohnya, kalau you guys dalam social media, contoh dalam pergaulan, contohnya kita tengok perbualan wanita, nanti ada yang segelintir akan mengatakan saya nak cantik macam Siti Nurhaliza. So Siti Nurhaliza tu adalah benchmark untuk kecantikan satu grup tu, untuk cantik seperti Siti Nurhaliza. Yang lelaki nak jadi hebat ataupun nak jadi gagah perkasa seperti Malik Noor. So dia meletakkan Malik Noor sebagai benchmark untuk jadi sado ataupun gagah perkasa. Itu adalah dimasukkan dengan benchmark. Okey, dari segi IT, government meletakkan beberapa buah negara untuk e-government, untuk melihat dari segi IT. So kita tengok dari segi efisiensi, dari segi kecekapan. Pertama adalah United States, dan jika anda boleh lihat sampai ke 10, itu adalah tangga rate yang kita letakkan sebagai benchmark. Dari segi keberkesanan, effectiveness adalah negara pertama, kita meletakkan negara Canada. Okay, type of efficiency IT metric. So efficiency IT metric focus on technology and include, dia untuk kecekapan ini dalam bidang teknologi, apa yang kita fokuskan? Kita akan fokuskan kepada 1, 2, 3, 4, 5, 6 perkara. Throughput, transaction speed, system availability, information accuracy, web traffic and response time. Kita pergi satu per satu. Okay, throughput, the amount of information that can travel through a system at any point. Ini throughput ni maksudnya adalah satu jumlah informasi yang boleh kita akses dalam satu masa. Contohnya, anda kata you guys buka satu komputer, satu browser, contohnya Google Chrome ataupun Google Firefox dan sebagainya. Di dalam satu Google Chrome tu, anda membuka so many tabs. Ada tab 1, tab 2, tab 3. Maybe tab yang pertama anda buka Facebook, tab yang kedua tab anda buka Island dan sebagainya. Itu adalah information yang you cuba buka dalam masa satu yang sama. Itu dinamakan throughput. Manakala dua, transition speed, the amount of the time a system take to perform transition. Ini adalah kecekapan masa. Contoh kalau kita tengok di Malaysia, kita punya transition speed paling laju pun internet adalah 4G. Manakala negara Japan sekarang sudah mencapai 5G. Itulah kelajuan transition speed. Kita boleh tengok dari segi internet, bergantung kepada kelajuan berapa MBS, itu adalah transition speed juga. Manakala system availability adalah the number of hour a system is available for user. Ni kalau kita tengok system availability, kalau you guys tengok dalam sistem Island, anda kata you guys nak check result tepat jam 12, you guys you guys buka berapa orang yang boleh available untuk access dalam masa beberapa saat. Contohnya dalam 1 jam maybe boleh 100 ataupun 200 orang access. Lepas tu baru orang yang boleh masuk. Itu namanya system availability. Kalau kita tengok pun ataupun kita tengok dalam macam sekarang COVID-19, kita menggunakan Zoom. Zoom sistem availability ni adalah dalam satu masa boleh 100 orang join untuk video call. Itu maksudnya sistem availability. Manakala information accuracy, the extent to which a system generate the correct result when executing the same transition numerous time. So ini maksudnya kecekapan untuk kita correct result. So contohnya kita information accuracy ni, you guys pergi dekat Google browser, you pergi dekat Google search, you nak search tentang satu perkara, satu objek. So bila you dah search, dia akan keluar mengikut urutan. Yang pertama itu adalah yang paling tepat.
Dan yang paling ke bawah tu adalah part yang related dengan apa yang kita nak cari. Itu adalah information accuracy. Manakala web traffic include the host benchmark such as a number page view, number unique visitor and the average time spent viewing a web page. Yang ni kita boleh tengok contoh website kementerian. Di bawah website kementerian normally dia akan ada berapa jumlah visitor. Itu adalah web traffic. Kita boleh tengok lah berapa number visitor. Kadang-kadang bawah tu akan ada 1 juta, 2 juta dan sebagainya. Response time ada the time to text a response to user interact such as mouse click. Ini adalah response time ni lebih kepada two-way communication. Macam manakah respon? Contohnya kalau kita apply dalam sesuatu permohonan secara talian, bila kita klik submit, kita akan terus dapat email. Itu maksudnya response time. Yang membalas email tu bukan manusia, kadang-kadang adalah komputer. Auto reply by system. Itu adalah response time. Ataupun contoh kalau kita pergi pembelian secara online, Shopee ataupun Lazada, bila you klik payment, automatically you akan dapat message daripada bank yang you bayar. Dia akan mengatakan your account is deducted sekian-sekian amount. Itu maksudnya response times. Okay, seterusnya adalah type of effectiveness of IT metric. Dia terbahagi kepada 4. Usability, customer satisfaction, conversion rate. Okay, usability tu is which people perform transaction or find information. A popular usability metric on internet, degree of freedom dan sebagainya. Ini senang cerita macam mana macam saya cakap tadi, bila kita pergi Google search, kita search satu info, contohnya yang dikatakan dengan popular usability metric ni, maksudnya contoh kalau saya nak type tentang COVID-19, automatically dia akan terus keluar COVID-19 punya website ataupun COVID-19 punya artikel yang related, memang tengah famous. Tapi cuba you type something yang tak berapa famous. Okay, contohlah saya type nama saya, Miss Wari. So nama saya tak famous. So normally kadang-kadang search tu not found. Itu maksud usability. Contoh, manakala customer satisfaction measured by benchmark as a satisfaction survey dan sebagainya. Yang ni kita boleh tengok dalam contoh ada dekat YouTube. YouTube kadang-kadang bila kita tengok satu video, sebelum dia run the video, kadang-kadang kita ada advertisement kat situ. Dia akan suruh kita, sometimes advertise tu yang kita boleh skip, sometimes yang kita kena jawab survey. Dia akan tanya rate, maybe how many rate for this video dan sebagainya. Itu adalah customer satisfaction. Sama juga dengan Shopee ataupun Lazada. After you get your product, your order, they will asking you give rate for the product, for the service dan sebagainya. Manakala conversion rate, the number customer and organization touch for the first time persuade to purchase its product and services. This is popular metric, effectiveness of banner pop-up. Ini kalau kita tengok dalam satu sistem, satu web page, kadang-kadang tengah-tengah kita melayari satu website, contoh website you tengok website movie lah, contohnya shop movie, penculik movie dan sebagainya. Tiba-tiba akan satu pop-up mengeluarkan tahniah, anda terpilih untuk menyertai, ataupun tahniah you are the first user dan sebagainya. Itu sebenarnya dalam keadaan itu kita panggil conversion rate, di mana dia cuba nak attract you untuk join, persuade untuk beli barang dan sebagainya. Tapi jangan mudah percaya, kadang-kadang itu adalah scam dan sebagainya. Tapi depends, kalau web page tu yang dia boleh dipercayai, web page kerajaan, memang itu daripada kerajaan, you have to you get confirmation from the site first before you proceed the page. Okay, last kali financial such as a written ROI. So sebenarnya kita IT ni, kalau kita tengok dalam sudut IT financial, sangat mudah untuk kita gunakan IT dalam financial. Contohnya kita boleh dengan adanya IT, contohnya sistem UBS dan sebagainya. UBS ni adalah satu sistem di mana you guys masuk je account dari segi ledger dan sebagainya, you klik generate out, you akan terus dapat auto profit ataupun loss. So tak perlulah macam manual yang aku nak pergi ledger, pergi ke journal dan transfer dan sebagainya. Itu dari segi financial. So dekat sini yang you guys kena tahu adalah point dia, usability, customer satisfaction, conversion rate, financial.
and then dia explanation, you ambil keyword-keyword yang penting untuk you tulis dalam essay. Kalau you tak pasti juga, you just cuba goreng ayat tu. Yang penting dia related ataupun similar meaning dengan apa yang kita tulis dalam slide. Okay, seterusnya kita nak tengok interrelationship of the efficiency and effectiveness IT metric. So ni seperti gambarnya ditunjuk. Paling tinggi height, kecekapan, paling bagus dia adalah dekat area yang bulat tu. Paling tinggi efisiensi, paling tinggi kecekapan. Itu adalah optimal area which to the operate. Okay, sekarang kita nak tengok metric for strategic initiative. Okay, untuk KPI atau metric ni, kita nak ukur atau menguruskan satu inisiatif merangkumi include website metric, supply chain, dan seperti yang tertulis dekat slide. Kita go through one by one. Okay, untuk website metric, kita boleh tengok website ni dia akan website metric KPI ataupun metric IT metric kita nak tengok. Kita akan tengok dari segi aspek apa. Pertama, abandoned registration, abandoned shopping cart, click through, conversion rate, cost per thousand, page exposure, total hit and unique visitor. Okay, this one you guys boleh baca. Andai kata ada yang tak faham, you guys boleh personally DM in group and I try to explain again. Sebab this one is just a fact, fakta je. You guys boleh baca. Supply chain. Okay, sekarang kita pergi masuk kepada strategic initiative. Macam yang tadi saya kata, Sajat cuba belajar English. Sajat supply chain management. Ini pun saya nak you guys baca dulu. Andai kata ada yang tak faham, boleh tanya dalam group, kita detailkan. This is also fact statement. So nanti saya akan cuba explain mana yang tak faham. Yang penting you kena hafal dia punya point. Back order, customer order, actual cycle time, inventory replenishment, and inventory return. Nanti waktu tutorial saya akan detailkan lagi untuk tutorial session. Okay, ni untuk Sajat cuba customer relationship. Ini adalah dia punya point yang you guys kena tahu. Service metric. Okay, BPR and ERP. Sajat cuba belajar English. So BPR dan ERP dia combine. Metric dia adalah menggunakan balance scorecard. Apakah yang dimaksudkan dengan balance scorecard? Balance scorecard ni enable organization to measure and manage strategic initiative. Balance scorecard ni macam mana? Sebenarnya balance scorecard ni lebih kurang macam timetable. Kalau kita tengok setengah orang untuk production, dia akan ada buat satu table. Hari ini berapa pengeluaran, esok berapa pengeluaran, lusa. Maksudnya dia catat setiap satu. Manakala untuk BPM ERP, saya besar kasih gambar, dia adalah seperti ini. Dia akan salin interrelation antara BPR dengan ERP. Kita tengok dari segi financial, internal business process, learning, grow and customer. You guys just tengok gambar ni, tengok dia punya maksud, dia punya kepentingan set kotak tu. Andai kata dalam soalan kata please draw ataupun explain the metric for BPR and ERP, this one you guys boleh lukiskan ni and then you explain each of the table apa kepentingan dia ni. Itu saja untuk chapter 4. InsyaAllah kalau ada apa sebarang masalah, you guys boleh DM dalam group WhatsApp supaya saya menjawab, and then semua orang boleh take note berkenaan tersebut. Okay, thank you.